Kita mulakan dengan uh, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnad dia. Hadis ini, sahabat yang paling tinggi sekali yang mengalami peristiwa itu adalah didakwa bahawa As-Sharid bin Suwaid radhiyallahu anhu. Ya. Sebab ada pihak yang mengatakan bahawa hadis Mu'awiyah bin Al-Hakam bukan hadis Sharid bin Suwaid. Mu'awiyah bin Al-Hakam yang cerita, cerita dia. Cerita Sharid bin Suwaid, cerita Syarif bin Suhaid masalah dia cerita Syarif bin Suhaid pun ada iktirab dalam soalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada riwayat mengatakan nabi tanya aina Allah ada juga riwayat mengatakan nabi tanya dia atas hadina an, ni, a, a, an, la ilaha illallah so bagi pihak yang cuba nak uh, mengelak dengan mengatakan bahawa memanglah ada perbezaan lafaz sebab berbeza kejadian okey Let me take that for argument sake for a while. Untuk penghujahan, katalah saya terima hujah tu. Okey, cerita dia lain. Kata eh, saya terima cerita dia lain. Cerita yang lain itu sendiri ada banyak turuk dan turuk-turuk ini -turuk membawa riwayat yang juga dengan lafaz-lafaz yang tidak sama. Hadis Syarid Ibn Suwaid Al-Thakafi Hadis syarik Ibn Suwai Al-Thakafi, kata Ustaz Nur dalam hadis syarik pun ada percanggahan. Apa yang Nabi tanya sebenarnya? Ada yang Nabi tanya dalam riwayat Ahmad, Man Rabbuk wa Man Ana, dalam riwayat Darimi, Atashhadin Allah Ilaha Illallah. Betul atau tidak? Betul. Ada percanggahan. Tapi boleh soft atau tidak? Boleh soft. Macam mana nak soft? Kalau kita sekadar baca buku ketiga, ini ini Darimi, ini Ahmad, percanggahan? No, you cannot soft like that. Nak soft go through setiap satu daripada buku-buku yang menakalkan perkataan ini dan di situ kita boleh buat penilaian di mana masalahnya? masalahnya, riwayat daripada Syarif bin Suwai ini uh, diriwayatkan daripada Muhammad bin Amr Muhammad bin Amr, saduk Yukhtiq di pertengahan dan ada tiga orang yang meriwayatkan daripadanya iaitu Ziyad ibn Rabi' Abdul Aziz al-Qasmili dan Abu Mu'awiyah ketiga-tiga mereka meriwayatkan dengan lafaz Aynallah man ana sama macam riwayat Muawiyah tadi. Hamad bin Salamah meriwayatkan dengan lafaz man rabbuk man ana. Kecuali satu sahaja riwayat Ad-Darimi daripada Hamad bin Salamah juga dengan lafaz at-tashhadin alla ilaha illallah. Jadi, mai kita belajar ulum hadis sama-sama. Dalam kes ini, perbezaan yang sebegini, tiga orang sepakat dengan lafaz ainallah man ana ainallah man ana. Tiga orang, Al-Qasmili, Ziyad dan juga Abu Muawiyah bercanggah dengan seorang iaitu Hamad bin Salamah. Kesemua mereka fiqah. Ikut kaedah muhadisin yang dipegang adalah apa yang disepakati oleh fiqat. Seorang jadi syaz. Satu. Yang kedua, pada riwayat Hamad bin Salamah, Ad-Darimi seorang sahaja yang kata, Atas hadin Allah ila illallah. Orang lain semua kata, Man rabuk man ana. Artinya Ad-Darimi buat double mistake di sini. Bukan melemahkan Ad-Darimi. Tapi this is how we deal with hadis dengan menyelusuri sanat dan matan kesemua jawapan ada di situ. Siapa yang betul, siapa yang silap, siapa yang tersilap untuk mencapai kebenaran di depan. You know all. Maka hadis ini, kalau ingin menilai lafaz yang paling kuat, semestinya apa yang disepakati oleh Abu Muawiyah, Al-Qasmili dan Ziyad bin Rabi' itu didahulukan berbanding apa yang disebutkan oleh Hamad bin Salamah. Tapi kalau nak terima Hamad bin Salamah juga, atas dasar kebanyakan muhadisin kemudian mengambil daripada Hamad bin Salamah, saya tidak masalah, boleh terima. Ini riwayat yang berbeza daripada Syarik bin Suwai Al-Thakafi. Mungkin di sini ada ruang untuk berbeza pandangan. Ada muhadis akan lihat riwayat Hamad bin Salamah dipick up oleh ramai muhadisin. Kemudian maka riwayat itu didahulukan. Boleh. Tapi ini tidak langsung menjejaskan hadis Muawiyah bin Al-Hakam tadi. Itu cerita lain. Orang lain. Tentang tujuan lain. Syarif kata, mak aku pesan aku untuk merdekakan seorang hamba. Muawiyah kata, aku pergi tampak seorang hamba lalu aku perlu merdekakan hamba itu. Tu nampak tak? Dua. Dia tak boleh jadi satu.